何 بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatan min lisan yafqahu qawli rabbi zidni ilma warzuqni fahma Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amala mutaqabbala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar muslimah semuanya? Sihat hari ini? Saya harap semuanya dalam keadaan yang sihat dan ceria-ceria sahaja tenang-tenang juga okay. Macam mana? Ada yang sakit hati ke hari ni? <laughs> Jangan marah ya, saja je gurau tu. So, jadi kita dah siap sedia untuk pengajian kita pada hari ini. Uh, kita akan sambung ya muslimah pengajian kita pada uh, minggu lepas, maknanya kita masih lagi dalam subtopik yang sama, tak silap saya. Itu uh, iaitu berkenaan dengan waktu-waktu uh, terkabulnya doa. okay? masih lagi dalam subtopik D. Uh, jika kita lihat pada pada uh, kitab sahih ini kita sekarang berada pada muka surat 23. Okey, kita ada pada muka surat 23. Eh uh, kalau minggu lepas, minggu lepas kita dah bincangkan berkenaan dengan adab, adab berdoa, kan? Kita bincangkan tentang waktu-waktu uh, yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala kabulkan doa kita. Uh, kita dapati ya, muslimah dalam perbincangan-perbincangan tersebut menunjukkan kepada kita doa ini adalah antara perkara yang boleh membantu antara perkara yang boleh membantu kita ketika kita berada dalam situasi-situasi yang meresahkan jiwa kita jadi kalau hati kita resah hati kita ada masalah masalah ni maksudnya kita ni tak tenang kita ada rasa Uh, geram ke tak puas hati ke apa kan bagaimana kita nak mengembalikan hati itu tadi kepada ketenangan maka antara caranya ialah berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka sebab itu tidak hairan dia okay, tidak hairanlah mengapa Imam Ibn Al-Qayyim al, al Jauziyah ketika dia buka kitab ini ataupun ketika dia menyusun perbincangan dalam kitab ini iaitu kitab Ad-Da' wa Ad-Dawa' kan beliau meletakkan doa sebagai topik perbincangan yang pertama di bab yang pertama kerana dalam apa jua perkara yang kita buat ni kita perlu minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala terlebih dahulu jadi pada hari ini ya muslimah pada hari ini kita akan uh, membincangkan beberapa doa yang nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita. Yang mana doa-doa itu disebutkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai doa yang bila kita baca, kita baca doa itu, berdoa minta kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengabulkan doa kita. Maka di sini ya, boleh buka uh, kitab kita pada muka surat yang ke-23. Saya tidak tahu mungkin di sana ada cetakan yang sedikit berbeza dengan saya. Okey, mungkin ada cetakan yang baru sebab saya buku saya ni dia agak lama nak cakap uzur. <laughs> agak lama buku ini kan. Jadi kalau muka surat saya lah muka surat 23. Mungkin di sana muka suratnya berbeza. Okey. Yang penting ialah cari uh, subtopik D pada subtopik di itu kita berada di bawah tajuk waktu-waktu terkabulnya doa. Okey, dan kita akan mula pada perenggan uh, yang berbunyi di antara doa-doa. Yang dimaksudkan ialah ha, cari cari perenggan itu. Okey, di antara doa-doa yang dimaksudkan ialah seperti yang diriwayatkan dalam As Sunan dan Sahih Ibn Hibban dari Abdullah ibn Buraidah dari ayahnya bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mendengar seseorang sedang berdoa. Jadi ada satu peristiwa dalam hadis ini ya diceritakan kepada kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mendengar ada seorang lelaki berdoa. Dia angkat tangan dia dia doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana bunyi doanya? kalau kita lihat di sini disebutkan kepada uh, kepada kita eh, ataupun di, di, dicatatkan di sini kepada kita doanya berbunyi Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka antallah la ilaha illa ants. okey la ilaha illa ants. maka kita lihat ya muslimah dalam doa ini a uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kisah ini Nabi sallallahu alaihi wasallam mendengar ada seorang lelaki dia berdoa dengan doa yang berbunyi begini. Okey. Allahumma inni as'aluka anni ashhadu annaka anta Allah. La ilaha illa ant. La ilaha illa anta al-ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Doa ini dalam kitab kita. Okey, saya lampirkan di sini sebab saya tahu ada yang tidak belum lagi memiliki kitabnya ya. Ya saya mohon jika siapa yang mengikuti pengajian kita kalau dapat boleh beli kitab tu terbaik. Aa, supaya boleh dapat mengikuti perbincangan kita dengan aa, lebih mudah. lebih mudahlah. Baik, so di sini kita lihat ya muslimah, doa ini dibaca oleh lelaki tersebut. Nabi sallallahu alaihi wasallam mendengar lelaki itu berdoa dengan doa yang berbunyi sedemikian. Allahumma inni as'aluka anni ashhadu annaka anta Allah la, la ilaha illa anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Apa maksudnya dalam doa ini dia doa kepada Allah yang mana maksudnya ya Allah sesungguhnya aku meminta kepadamu dengan bersaksi bahawa tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali engkau zat yang maha esa dan menjadi satu tempat pergantungan yang mana Allah itu dalam doa ini disebutkannya Allah tidak beranak dan tidak diberanakkan dan tidak ada sesuatu pun yang setara dengannya maksudnya tidak ada sesuatu pun yang boleh kita letakkan sebagai tandingan kepada uh, untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada satu pun yang boleh kita nak letakkan sebagai yang sama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak boleh kita ambil satu benda ataupun kita letakkan sesuatu uh, ataupun manusia lah kita kata, oh dia punya kedudukan sama dengan Tuhan. Tak, tak boleh. Tak boleh kita kata sedemikian. Jadi dalam doa ini dia adalah satu bentuk doa ataupun ucapan yang diucapkan oleh lelaki itu tadi yang meletakkan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Tuhan yang maha segala-galanya. Maka tatkala Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mendengar lelaki itu membaca ataupun berdoa dengan doa ini. Apa kata Nabi Muslimah? Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dengan sanad yang sahih ini Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata Laqad sa'ala Allah bil ismil a'zami alladhi idza su'ila bihi a'ta wa idza du'iya bihi ajaba Nabi kata apa? Dalam kitab kita ada ya, perenggannya disebutkan lelaki tadi telah memohon kepada Allah bila Nabi sallallahu alaihi wasallam dengar lelaki itu tadi dia berdoa kan dengan doa yang dengan doa yang a uh, dia sebutkan tadi maka kita kita kata Nabi kata di sini lelaki itu dia telah berdoa dengan satu dengan dengan menggunakan namanya yang paling agung. Dia sebut dalam doa itu dia gunakan nama Allah yang paling agung. Sebab antara adabnya bila kita mengangkat tangan kita berdoa kepada Allah, ialah kita sebut nama-nama Allah. Okey, kita sebut nama-nama Allah. Jadi apa yang dibaca oleh lelaki itu tadi, okay? apa yang dibaca oleh lelaki itu tadi, dalam doa ini, dia merupakan bentuk nama-nama uh, Allah yang disebutkan oleh beliau. Bila beliau menyebutkan nama-nama Allah yang agung itu, Nabi pun kata, jika nama itu digunakan untuk berdoa. Okey. Jika nama itu digunakan untuk berdoa, yang mana Nabi kata di sini idza suila bihi aqta. Jika diminta dengan doa itu tadi, dia akan diberikan. Maknanya Allah akan berikan apa yang dia minta. Kerana dia berdoa menggunakan nama-nama Allah itu tadi. Dan Nabi juga kata, wa idza du'iya bihi ajaba. Dan jika dia berdoa dengannya, maka dia akan dikabulkan. Okay, maka dia akan dikabulkan doa itu. Jadi di sini ya Muslimah, ia merupakan, saya panggil ia merupakan satu tips lah ha, yang Nabi berikan kepada kita, umat Nabi SAW ini. Bila kita nak berdoa, kita ada hajat kan? ataupun kita ada sesuatu yang kita inginkan sangat. Di samping, kita memilih waktu-waktu yang dikabulkan doanya. Minggu lepas kan, kita bincangkan waktu-waktu yang Allah kabulkan doanya. Apa antaranya? Ketika hujan turun, kan? Antara azan dan iqamah. Ketika selepas uh, waktu, uh, ketika mas, hari Jumaat, kan? Di akhir-akhir waktu uh, asar. Semua itu dah kita bincangkan. Di samping kita memilih waktu yang terbaik untuk kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan lupa antara adabnya untuk kita menguatkan lagi ataupun mencantikkan lagi doa yang nak kita panjatkan kepada Allah. ialah kita menggunakan doa seperti yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebutkan itu tadi. Yang mana asalnya doa itu kan, asalnya doa ini adalah Nabi dengar diucapkan oleh seorang lelaki lalu Nabi kata apa jika diminta ka suila bihi aqta jika kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala kan dengan menggunakan doa itu maka Nabi kata permintaan kita akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan jika kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala menggunakan doa itu tadi maka Allah Subhanahu wa taala akan mengabulkan doa kita dalam riwayat yang lainnya Muslimah, ada direkodkan oleh Imam Ibn Majah dengan sanad yang hasan. Dalam kitab kita ada dicatatkan juga, iaitu bawah tu kan ada satu perenggan tu. Uh, disebutkan ya, di situ dalam lafaz yang lain, kalau kita rujuk di sini, لَقَدْ سَأَلْتَ اللَّهَ بِإِسْمِهِ الْعَظَمِ لَقَدْ سَأَلْتَ اللَّهَ بِإِسْمِهِ الْعَظَمِ Engkau telah meminta kepada Allah dengan menggunakan namanya yang teragung. Jadi bila kita nak minta kepada Allah, mintalah dengan nama-nama Allah yang paling agung. Dan antaranya, bukan itu sahaja ya maknanya muslimah, bukan itu sahaja kalimat-kalimat yang ataupun nama-nama Allah yang agung yang perlu kita baca ketika kita berdoa. Tapi ada beberapa doa yang lain yang direkodkan dalam kitab-kitab hadis menunjukkan kepada kita bukan itu sahaja. Sebab, cuba ya, lihat di bawah situ diperankan kita yang terakhir yang mana disebutkan di sana masih dalam kitab as-sunan. Kalau kita kata kita as-sunan ni kan, dia ialah kitab uh, Sunan Abu Daud, Sunan Ibn Majah, Sunan At-Tirmizi. Maknanya hadis itu terkandung dalam kitab-kitab sunan. Okey, Sunan Abu Daud, Sunan Ibn Majah, Sunan At-Tirmizi, uh, Sunan An-Nasa'i. Ini kita panggil sebagai kitab as-sunan, kitab hadis eh? kitab kita hadis as-sunan. Dan juga Sahih Ibn Hibban, maknanya di samping hadis itu direkodkan dalam kitab-kitab sunan itu tadi, uh, Imam Ibn Hibban juga merekodkan hadis ini dalam kitab beliau yang bernama Sahih Ibn Hibban. Disebutkan bahawasanya hadis itu adalah dari Anas. Okay? Hadis itu dari Anas Ibn Malik radhiyallahu RA. An. Ki okay, Anas Ibn Malik radhiyallahu RA. Dia pernah duduk bersama dengan Rasulullah SAW. Anas ini dia adalah pembantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana semenjak dia kecil lagi ibu dia dah berikan dia kepada Nabi. Okey, ibu dia kata kepada Nabi, aku beri anak ni untuk dia berkhidmat kepada engkau. Maknanya dia kedudukan dia dengan Nabi begitu dekat sekali. Okey, begitu dekat sekali. Sebab tu Anas ini dia kalau dia riwayatkan hadis, kadang-kadang kita lihat hadisnya masya-Allah Kerana kedekatannya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okay, jadi Anas ni dia cerita ketika sedang duduk kan bersama dengan Rasulullah SAW. Sementara tidak jauh dari mereka ada seorang lelaki yang sedang solat. Okay, ada seorang lelaki mereka sedang duduk-duduk. Saya kira ini dalam masjid lah ya. Sedang duduk kemudian tiba-tiba ada seorang lelaki yang sedang solat menunaikan solat. Tidak lama kemudian lelaki itu berdoa. Selepas selesai dia solat tu lelaki itu angkat tangan dan dia berdoa. Yang mana dia doa begini ya, ya Allah. Aku memohon kepadamu kerana engkaulah pemilik segala pujian. Tidak ada yang berhak diibadahi melainkan hanya engkau yang maha pemberi pencipta, pencipta langit dan bumi. Wahai pemilik keagungan dan kemuliaan. Wahai zat yang maha hidup lagi sentiasa mengurus semua makhluk. Tu. Ya hayu ya qayyum. Ya hayu ya qayyum. Di sini dalam kitab kita tidak dinyatakan dalam teks bahasa Arabnya. Maka saya nyatakan di sini. Dalam bahasa Arab kita lihat doa itu berbunyi begini muslimah. Okey. Uh, baik. So, ini bunyi doanya dalam bahasa Arab sebab kalau dalam kitab kita hanya dinyatakan dengan terjemahannya sahaja. Jadi saya lampirkan dalam bahasa Arabnya sebab kita ni kalau nak berdoa guna bahasa Arab je lebih cantik. Ha, lebih cantik kan? Lagi-lagi bila doa itu yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kes dalam kisah ini dia sama macam yang pertama tadi. Nabi dengar ada seorang lelaki yang berdoa. Untuk hadis kita yang kedua ini juga begitu muslimah. Nabi dengar ada seorang lelaki yang berdoa setelah selesai solatnya. Dia angkat tangan, dia berdoa. Apa doanya? Allahumma inni as'aluka bi'anna lakal hamda la ilaha illa ans wahdaka la syarikalak al-mannan Badi'us samawati wal ardi zul jalali wal ikram. Al-Mannan badi'us samawati wal ardi zul jalali wal ikram. Okey. Zul jalali wal ikram. Okey, okay, maksudnya ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu bahawa bagimu segala pujian. Tiada ilah iaitu Tuhan melainkan engkau yang tidak ada sekutu bagimu yang maha uh, memberi pencipta langit dan bumi yang maha memiliki keagungan dan kemuliaan. Saya suka doa ni Muslimah. sebab dia dia punya apa ni? Words dia, kata-kata dia tu Masya Allah Barakallah. betul. betul dia. cantiklah dia susunkan kata-kata ni. Jadi ya, kita lihat begini. Nabi, bila Nabi SAW mendengar lelaki itu tadi, dia berdoa dengan doa tersebut. Apa kata Nabi? Nabi pun kata. Kan ini yang diceritakan oleh Anas radhiyallahu an. Okey. Nabi kata laqad sa'alallah. Okey, laqad sa'alallah bismihil azim. Dia telah benar-benar memohon kepada Allah dengan menggunakan nama-namanya yang paling agung. Lelaki itu tadi bila dia berdoa kan, bila dia berdoa kan menggunakan Ismullah ismullahil azam ini tadi, Nabi kata apa lelaki itu tadi dia dah berdoa menggunakan nama-nama Allah yang paling agung dan apa yang Nabi SAW sebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud yang telah saya kongsikan di awalnya itu tadi Okay, sama sebagaimana dalam hadis ini Nabi juga untuk hadis ini Nabi juga memberikan ungkapan kata yang sama. Yang mana Nabi kata, "Idza du'iya bihi ajaba wa idza su'ila bihi ataa." Jika kita ni sebagai hamba Allah, jika nama tersebut yang Ismullahil Azam yang yang kita gunakan itu tadi kan, sebagaimana yang lelaki tadi berdoa kepada Allah. Jika kita doa kepada Allah menggunakan nama-nama Allah yang paling agung itu tadi, maka doanya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jika kita minta kepada Allah menggunakan nama-nama Allah itu tadi, maka permintaan kita akan diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Allah akan beri. Jadi mak sini ada dua lah. Ada dua Uh, doa yang mana Nabi kata bila kita guna Allah akan kita du, guna doa itu ketika kita uh, berdoa kepada Allah Allah akan kabulkan bila kita baca doa ini kita minta sesuatu pada Allah Allah akan berikan yang pertama tadi okay, doanya berbunyi boleh rujuk ya muka surat 23 mungkin ada siapa yang baru datang kelas. <tid> ya datang tak kelas lambat tak elok jangan tu kan. Nah kalau datang kelas lambat ni online pun lambat ya Allah. Okey masuk pada muka surat 23. Ah ha, masuk muka surat 23. Doanya yang pertama, Allahumma inni as'aluka bi anni annaka anta Allah la ilaha illa anta. Al-Ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Okey, ah ha, doanya yang tadi, yang pertama tadilah doanya. Okey, yang saya uh, kongsikan tadi kan. Kejap ya. Nanti kan tak nampak. Bising pula. <laughs> yang tadi yang pertama. Okey. So, yang pertama yang ini tadi. Kita bincangkan. Satu. Ya hampir nak sama lah tapi tak berapa sama. Kemudian yang kedua. Yang kedua yang ini. Allahumma ini. Okay, yang ini dalam bahasa Arabnya tidak dinyatakan dalam kitab kita. Okay. Yang ada dalam kitab kita dia berikan hanya terjemahan sahaja. Sebab tu saya lampirkan di sini. Ha, kalau nak, saya tak rasa orang akan saling ni. Kurang-kurang pun dia akan haa, print screen benda ni. Okay, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak. Al-mannan badi'u samawati wal ardi zul jalali wal ikram. Okay, zul jalali wal ikram. So, ada dua yang mana, kedua-dua doa itu tadi, Nabi SAW kata apa? Orang yang berdoa dengan kedua-dua kedua doa itu tadi kan, bila dia doa dengan doa tersebut akan dikabulkan bila dia minta dengan doa tersebut akan diberi apa yang dia inginkan baik muslimah kita lihat dalam teks kita ini okey di bawah itu disebutkan kedua hadis tersebut juga dicantumkan oleh Imam Ahmad dalam musnadnya main di sini kan tadi kita kata kedua-dua hadis itu terkandung dalam kitab as-sunan saya kata apa tadi kitab as-sunan kitab As sunan ibnu majah okay, sunan uh, uh, An-Nasai, Sunan At-Tirmiri dan juga Sunan Abu Daud. Tapi di samping kedua keempat-empat ke kitab itu tadi, dalam kitab uh, Musnad Imam Ahmad ibn, ibn Hanbal juga dinyatakan. Maknanya dia kuatkan juga. Jadi maknanya hadis ini kuat. Dari sudut kesahihannya, eh, statusnya tidak tidak dipertikaikan. Jadi kita boleh amalkan. Maka terbaik untuk kita amalkan. Maka ada lagi penerangan yang yang boleh saya kata menguatkan lagi apa yang telah dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tadi yang mana kalau kita rujuk dalam kitab uh, jami at-Tirmizi okey ataupun dalam kitab Sunan at-Tirmizi Asma binti Yazid Nabi sallallahu hadis ini daripada Asma binti Yazid okey Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Ismullahil Azamu fi hatainil Nama Allah yang teragung, okay, nama Allah yang teragung ini kita boleh dapatkan ada ter, boleh kita dapati terdapat dalam dua ayat. Dalam dua ayat dalam Al-Quranul Al Karim. Apa dia? Nabi kata di sini wa ila hukum ilahu wahid la ilaha illahu la ilaha illahu arrahmanur ar rahim. Yang terdapat pada surah Al-Baqarah ayat 163. Okay. Ayat ini wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa rahman rahim ada pada doa yang mana muslimah? Yang pertama ke yang kedua? Yang pertama. Ungkapan katanya ada pada doa kita yang pertama tadi yang dah kita bawakan. Okey, kemudian Nabi kata apa? Wa Fatihati Ali Imran dan juga pada pembukaan surah Ali Imran. Iaitu apa kata Allah dalam surah Ali Imran? Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Alif Lam Mim. Allah tidak ada rob yang berhak diibadahi melainkan dia. Yang hidup kekal lagi terus menerus mengurus makhluknya. Ini juga ada pada uh, doa ini ada pada doa kita yang kedua. Okey, cuma maaf ya cuma saya masa kita, saya sharekan tadi kan dekat slide tadi saya tak ambil hadis yang hujungnya ada ya hayyu ya qayyum. Sebab nanti saya nak bawa kepada perbincangan yang berikutnya. Okey, saya nak bawa kepada perbincangan berikutnya. Baik. Ah uh, At-Tirmizi berkomentar berkenaan dengan tadi ya riwayat tu tadi yang yang terdapat pada Jami' At-Tirmizi dari Asma binti Yazid yang mana Nabi uh, Imam At-Tirmizi kata hadis ini adalah hadis hasan sahih. Baik, di dalam Musnad uh, Imam Ahmad dan Sahih Al-Hakim, kita pergi kepada satu lagi uh, kalimat kalimatnya yang yang diucapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa Muslimah, di dalam doa kita yang kedua, kita dapati dalam doa itu ada perkataan ataupun ada uh, ayatnya ya. Zul Jalali Wal Ikram okay? Zul Jalali Wal Ikram Jadi pada ayat itu Bila kita baca Zul Jalali Wal Ikram Pada uh, riwayat yang lain Disebutkan bahawasanya Nabi SAW sentiasa mengucapkan kalimat itu Sebagaimana dalam kitab Musnad Imam Ahmad dan Sahih Al-Hakim dari hadis Abu Hurairah, Anas bin Malik dan Rabi'ah bin Amir radhiyallahu anhum dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, apa apa kata mereka, apa kata Nabi Sentiasalah mengucapkan. Maknanya Nabi sallallahu alaihi wasallam perintahkan kepada kita agar sentiasa mengucapkan kalimat ini. Apa kalimatnya muslimah? Ya dzal jalali wal ikram. Ya dzal jalali wal ikram. Itu ada pada doa kita yang nombor 2 tadi. Last kali kan doanya kita tutup dengan zul jalali wal ikram. Maksudnya apa? Wahai pemilik keagungan dan kemuliaan. Maksudnya dalam hadis ini, okay, Imam Ibn Al-Qayyim jelaskan kepada kita, akrabkanlah diri dengan bacaan tersebut dan senantiasalah membacanya. Akrabkan diri ni maksudnya kita ni jangan tinggalkan doa itu tadi muslimah. Kita nak doa kepada Allah, kalau kita rasa begini ya, saya faham doa tadi tu agak panjang. Mungkin ada antara kita Allah Subhanahu panjangnya. Lah saya ni ada hajat nak baca. banyak baca apa sah? Nak baca kalau nak baca doa tu nak kena buka phone tengok Ustazah ceramah, nak tengok, teng tengok, cari print screen mana, akhirnya hilang tak doa saya. Senangnya muslimah gini. Baca ya zul jalal wal ikram. Ya zul jalal wal ikram. Baca baca zikir ini pun dah kira okey dah muslimah. Tapi kalau tak baca pun tak tahu nak kata apa dah. Sebab dah cukup pendek dah tu. Okey, daripada doa yang panjang, dia boleh dipendekkan lagi yang mana kita ambil hujung kita tadi. Tapi hujung tu sahaja, iaitu ya zal jalali wal ikram, itu juga sudah mencukupi menguatkan doa kita. Kan? Menguatkan doa kita. Kita kata kita nak doakan pada Allah, ya Allah, ya Allah, ya zal jalali wal ikram. Begitu. Ya Allah, ya zal jalali wal ikram. Ya Allah, saya ni ada hajat. Sebelum kita Nyatakan apa yang terbuku dalam hati kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu tadi sebut nama-nama Allah tersebut. Sebut nama-nama itu. -nama ya Jalali wal Ikram, ya Allah, ya Allah, ya Allah ya Jalal wal Ikram, saya ini ada hajat ya Allah, perkenankanlah hajat saya saya ini saya, saya, saya begitu muslimah. Jangan terus aku ni ada hajat ya Allah aku. Kadang-kadang kita doa kita lupa kita lupa nak menggunakan nama-nama Allah yang terbaik ketika kita minta kepada Allah. Jadi di sini Nabi ajarkan kepada kita, nak minta sesuatu dengan Allah, jangan lupa adabnya. Okay? Jangan lupa adabnya gunakan. Tadi dah, hari itu kita dah bincang, kita cari waktu yang terbaik kan? Sekarang kita gunakan Nama-nama Allah yang paling agung yang paling yang paling yang Nabi kata pun kalau kita guna nama-nama Allah itu dan lalu kita minta kepada Allah, Allah akan kabulkan doa kita. Kalau kita minta uh, kepada Allah, Allah akan berikan apa yang kita minta. Maka jangan lepaskan peluang ini muslimah. Sekarang kita dah tahu, amalkan. Setiap kali kita angkat tangan kepada Allah, kita doa kepada Allah, gunakan nama-nama Allah ini. Itu disebut sebagai Ismullahil Azam. Nama-nama Allah yang agung. Kalau tadi panjang, doa kedua panjang, doa pertama doa ketik doa pertama panjang, doa kedua panjang. Senang muslimah, ya zal jalali wal ikram. Kerana itulah yang diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita agar kita sentiasa dekat dengan kalimat tersebut. Okey. Baik, seterusnya kita lihat di sini selain selain daripada ya zal jalali wal ikram, Okay, yang pendek itu tadi kan, ada juga kalimat ataupun doa yang pendek juga. Yang boleh kita gunakan untuk berdoa. Yang saya kata tidak kurang hebatnya doa ini. Bila kita angkat tangan kepada Allah, kita nak kita nak uh, panjatkan doa kita kepada Allah itu tadi kan, kita menggunakan nama Allah ini. Iaitu, dalam kitab Jami'ut-Tirmizi. maknanya masih lagi dalam kitab yang sama, kalau tadi Yazal Jalali Wal Ikram dalam kitab Musa Imam Ahmad dan juga Sahih Al Hakim. Okey, yang tadi tentang wa ilah hukum ilahu kum ilahu wahid. Okey, itu daripada Sunan Jami' At-Tirmizi. Maka sekali lagi uh, apa ni? Source apa? Sumbernya. Sekali lagi sumbernya kita ambil daripada kitab Jami' At-Tirmizi yang mana dari hadis Abu Hurairah radhiyallahu an. Dia berkata, jika nabi sallallahu alaihi wasallam okey jika nabi sallallahu alaihi wasallam ditimpa perkara yang membuatnya gundah apa makna gundah gundah ni maknanya ada perkara-perkara yang buat nabi rasa sedih rasa gelisah tak sedap hati dan sebagainya apa nabi buat muslimah di sini Abu Hurairah radhiyallahu anhu ceritakan kepada kita Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau menengadahkan wajahnya ke langit. Nabi tengok atas langit ni kan. Demikian pula ketika bersungguh-sungguh dalam berdoa. Dalam keadaan itu Nabi sallallahu alaihi wasallam pun mengucapkan dalam keadaan jiwa Nabi sedih, dalam keadaan jiwa Nabi ada gundah gelisah itu tadi, Nabi sallallahu alaihi wasallam minta kepada Allah dengan satu ucapan. Apa ucapannya? Pendek. Simple. Okay, short and simple. Iaitu, Ya Hayu, Ya Qayyum. Ya Hayu, Ya Qayyum. Okay. Ya Hayu, Ya Qayyum, di sini, Ya Hayu, Ya Qayyum, saya nyatakan. okay. Nabi minta kepada Allah Dengan ungkapan kata Ya Hayyu Ya Qayyum Depan tu dulu ya muslimah Yang belakang tu nanti sekejap Okay birahmatika asteris tu Itu hadis yang lain Ambil dulu yang depan tu kan Kalau kita Mungkinlah pada masa itu ketika kita susah Kita lupa Ya Zaljalalul Ikram Kita lupa doa-doa tadi kan yang panjang tu Nombor satu dan nombor dua kita ingat doa, kita ingat Ya Hayu Ya Qayyum saja, Itu pun sudah mencukupi. Okey? Itu pun sudah mencukupi untuk kita kuatkan doa kita. Sebab kadang-kadang kita ni kalau dah gelisah, dah resah ni kita lupa banyak perkara. Kerana apa kita ni asyik ingatkan apa yang kita risaukan tu tadi saja. Kita ingat itu-itu je kan? So kalau kita sekurang-kurangnya kita ingat kalimat Ya Hayu Ya Qayyum pun dah terbaik dah Muslimah sebab itu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam lakukan. Itu yang diceritakan oleh Abu Hurairah radhiyallahu an. Ketika Nabi ada perkara-perkara yang buat Nabi rasa gundah, maka Nabi akan doa sungguh-sungguh dengan doa ya Hayyu ya Qayyum. Kemudian, uh, dalam kitab uh, Jami' At-Tirmizi ya, eh, itu dalam kitab Sunan At-Tirmizi, beliau sekali lagi merekodkan hadis daripada Anas bin Malik. Kata apa? Anas bin Malik sebagaimana Abu Hurairah itu tadi dia juga menceritakan perkara yang sama. Apa kata dia? Jika sedang ditimpa oleh perkara yang membuatnya sedih. Iaitu Nabi SAW, bila Nabi ni ada perkara-perkara yang menyedihkan baginda. Maknanya begini Muslimah, hati kita kalau ditimpa dengan keresahan, gundah gulana, kesedihan itu normal. Maknanya kita manusia biasa kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam juga Allah uji dengan perasaan-perasaan yang sedemikian tapi ujian dengan perasaan yang sedih, gundah-gulana, kan? Kenapa perasaan-perasaan itu ada? Mungkin, saya kata, mungkin. Asalnya kita tak puas hati dengan seseorang. Asalnya kita rasa geram dengan seseorang. Asalnya kita rasa benci dengan seseorang. Kerana mungkin orang buat jahat pada diri kita. Ataupun mungkin kita ada rasa terjeles. Ha, saya guna perkataan terjeles. Tercemburu. Kita ni kalau ada perasaan jeles, cemburu, sakit hati muslimah. Hati kita sakit, ya, tahu. Kita tengok orang tu, mata kita merah je. Tapi perasaan tadi kan kita memang tak dapat nak elak. Namun Nabi ajarkan kepada kita bagaimana kita nak hilangkan perasaan-perasaan itu tadi. Yang mana perasaan-perasaan tersebut dia buat kita rasa sedih, dia buat kita rasa gelisah, dia buat kita ni rasa macam tak tenang hidup kita. Kerana kita memikirkan perkara-perkara itu tadi. Sebab itu kita minta kepada Allah yang menciptakan sesuatu, yang mentakdirkan sesuatu minta kepada Allah ya hayyu ya qayyum wahai zat yang maha hidup lagi senantiasa menguruskan semua makhluk bi rahmatika astaghif okey bi rahmatika astaghif ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghif Maksudnya wahai zat yang maha hidup, wahai zat yang terus menerus mengurus makhluknya, dengan rahmatmu aku meminta pertolonganmu. Dengan rahmatmu aku minta bantuanmu. Kita minta muslimah, kita minta kepada Allah ni muslimah. Supaya apa? Hati kita tenang kembali. Sebarang perkara-perkara yang menyakitkan itu tadi, Allah angkat kita minta kepada Allah ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith wahai zat yang maha hidup wahai zat yang maha menguruskan sesuatu tanpa hentinya sebab Allah tak berhenti menguruskan makhluk dan bukan kita sahaja yang Allah uruskan Allah uruskan semuanya yang ada di langit di bumi di atas langit di dalam bumi di, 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 di dalam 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 hutan semuanya muslimah berada dalam kekuasaan Allah terus-menerus tanpa henti hingga ke hari kiamat membuktikan membuktikan betapa Allah Subhanahuwataala itu maha agung maka kita minta kepada Tuhan kita Tuhan kita yang menciptakan kita Tuhan kita yang memberikan kita rasa-rasa itu tadi minta apa bantuan kepada Allah dengan rahmat Allah, birahmatika, iaitu dengan rahmat Allah. Rahmat ni maknanya apa muslimah? Dengan kasih sayang Allah, dengan keihsanan Allah, agar apa Allah beri bantuan kepada kita. Supaya apa? Jika kita ada keresahan dalam hati, yang buat hati kita rasa sakit sangat. Yang buat hati kita rasa tak tenang. Yang kita rasa macam derita sangat-sangat hidup ni. Minta kepada Allah. Saya pernah kata pada pengajian kita yang pertama. Sebelum kita minta kepada manusia, angkat tangan kita ni muslimah, minta kepada Allah. Kerana manusia, bila mereka nak bantu kita, mereka juga perlu minta kepada Allah. Saya, kalau anda datang kepada saya, minta tolong, soal-soal macam mana ni, saya juga tak berkuasa muslimah. Saya juga tak berkuasa untuk meleraikan ataupun menghuraikan masalah yang sedang semua muslimah miliki. Saya tak berkuasa. Saya juga perlu minta kepada Allah sebab saya makhluk. Saya hamba Allah. Saya bukan Tuhan. Sebab itu kita ni kalau ada apa-apa masalah, kita ni ada perkara-perkara yang menggusarkan hati kita yang buat pemikiran kita rasa ya Allah, serabut sangat-sangat, angkat tangan kita minta kepada Allah. Dengan doa yang paling simple kalau doa pertama tadi tak boleh. Mungkin kita kata, tak bolehlah suazah, tak sempat nak hafal. Okey, doa kedua. Masih lagi kita kata, tak bolehlah suazah, tak sempat. Panjang. Ambil tadi. Ya zaljalali wal ikram. Tak boleh juga. Ya hayu ya qayyum. Tak boleh juga. Oh, tak tahulah nak buat apa dah. Boleh. Nak dengan tak nak saja muslimah kita ni. Kena ingat, bila kita berdoa ini, kan? Allah nak lihat bagaimana kesungguhan kita muslimah. Bagaimana kesungguhan kita meminta kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita serius ke tak serius sekarang ni? Kita nak bersihkan hati kita. Kita serius ke tak serius sekarang ni? Kita nak minta Allah jadikan hati kita ni hati yang tenang. Kalau kita serius, kalau kita sungguh-sungguh kan, kita ni akan buat pelbagai macam perkara usaha, maksud saya, kita ni akan usaha supaya kita cari doa-doa yang terbaik. Agar hati kita tenang dengan meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu muslimah. Okey, kita lihat di sini. Dalam Sahih Al-Hakim. Okay, kita balik kepada kitab kita ya. Dalam Sahih Al-Hakim dari Abu Umamah radhiyallahu an dari Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda. Ismullahil Azam fi thalathi min minal Quran. Nama-nama Allah yang agung Nama-nama hmm, Allah yang agung Terdapat pada tiga surah okay, Tiga surah dalam Al-Quran Iaitu surah Al-Baqarah okay, Pertama surah Al-Baqarah Kedua surah Ali Imran Dan ketiga surah Taha Tadi kan okay, Cuba buka balik Buka surah 25 Surah 25 pada hadis yang dia uh, oleh Imam At-Tirmizi dari Asma tadi kan nabi cuma sebut dua okey nabi cuma sebut dua sahaja tentang nama-nama Allah yang terdapat dalam al-Quran sebenarnya nama-nama Allah ni keseluruhan al-Quran bila disebut tentang Ar-Rahman ar rahim itu nama-nama Allah ya muslimah cuma di sini kita kata Ismullahil Azam yang mengandungi keagungan ataupun yang meng yang mengandungi uh, satu pujian-pujian yang lebih agung begitu okey sebab tu nabi kata al-a'zam menggunakan uh, isim yang menunjukkan lebih okey lebih agung yang paling agung kalau dalam surah al-baqarah okey dalam surah al-baqarah tadi uh, disebutkan pada ayat 163 Okey boleh catat ya surah al-Baqarah nama-nama Allah yang agung itu terdapat pada uh, surah al-Baqarah pada ayat 163. Dalam kitab kita ada tapi pada hadis yang sebelumnya yang tadi dah telah kita baca yaitu wa ilahu kum ilahu wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Kemudian Nabi kata apa? Wa ali Imran. Ali Imran tadi surah uh, ayat yang keberapa? Pada ayat 1 hingga 2. Okey, ayat 1 hingga 2. Kemudian di sini ada penambahannya. Nabi kata wa taha yaitu surah Taha. Kalau dalam surah Taha ayat yang keberapa? Ha. dalam surah Taha ada pada ayat yang ke-111. Okey, dalam surah Taha ada pada ayat yang ke-111. Catat ya. Okey, catat. Tadi Al-Baqarah pada ayat 163 kalau surah Ali Imran pada ayat 1 hingga ke-2 dan juga surah Taha berada pada ayat 111. Yang Nabi kata apa? Ada Nama-nama Allah yang paling agung Baik Al-Qasim berkata Lalu aku mencarinya ternyata Yang dimaksudkan adalah Al-Hayyu Al-Qayyum ha. Doa yang pendek tadi tu Muslimah Ya Hayyu Ya Qayyum Perkataan itu Makna Al-Hayyu Al-Qayyum Nama Allah Al-Hayyu Al-Qayyum Disebut oleh Nabi SAW Sebagai nama Allah yang paling agung Baik Uh, di sini ya, kita ada satu lagi doa. Uh, doa ni famous. Okay, doa ni famous. Maknanya, uh, ramai antara kita yang mengetahui lah tentang doa ini. Iaitu, kalau saya tak baca pada hadisnya eh, kalau kita baca saja pada doanya, ada ya eh, pada muka surat 27 ya muslimah, jangan jangan ni pula, jangan hilang fokusnya. Pada muka surat 27, doa itu berbunyi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin doa nabi apa tu siapa doa nabi siapa doa Nabi Yunus. Okey, yang disebut sebagai Waznun. Kalau dalam kitab kita dia sebutkan di da situ da'watu zinnuni idh da'a wa huwa fi hut. Apa doa yang dia gunakan ketika Nabi Yunus berada dalam perut ikan nun. Ikan nun ke? Perut ikan lah. Nak, nak cakap ikan apa eh? Ikan jos. Tak ada. Ikan. Uh, dalam perut ikan lah senang. Okay, yang penting berada dalam perut ikan. So di situ ketika nabi yunus dimakan oleh ikan dimakan oleh seekor ikan allah perintahkan ikan itu supaya tidak menelan nabi yunus okey dan allah dan pada masa itu nabi yunus membaca zikir kepada allah atau berdoa kepada allah La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Surah Al-Anbiya pada ayat yang ke-87. Okey, boleh rujuk surah Al-Anbiya pada ayat yang ke-87. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan doa ini muslimah? Dalam buku kita, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan innahu lam yad'u biha muslimun fi shay'in qattu illa stajaballahu la sungguh tidaklah seorang muslim berdoa dengannya dalam urusan apapun melainkan Allah akan mengabulkan doanya tersebut kita sebagai seorang muslim bila kita doa kepada Allah antaranya kita menggunakan doa tu tadi iaitu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin maka nabi kata apa Siapa yang doa, kita okay, dalam urusan apa pun dengan doa ini melainkan, tidaklah melainkan Allah akan mengabulkan doanya. Okay, sebutkan bahawasanya hadis ini adalah hasan. Okay, dalam nota kaki kita tu ada ditulis ya, eh, hadis ini sanatnya adalah hasan. Sebenarnya panjang ya muslimah kisah ini. Tapi hari ini saya tak nak cerita lagi tentang kisah Nabi Yunus tu. Ha saya nak bawa kisah bagaimana Nabi Yunus alaihis salam boleh berdoa dengan doa itu tadi. Sehingga Nabi kata dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi itu tadi. Sesiapa yang berdoa dengan doa yang dibaca oleh Nabi Yunus ketika beliau berada dalam perut ikan okay, ikan yang Uh, yang uh, makan dia tu kan ataupun yang masukkan dia dalam perut dia tu maka doanya Allah Subhanahu Wa Taala akan kabulkan. Tapi hari ni saya tak nak bongkar lagi kisahnya. Sebab ada kisah yang begitu penting sebelum Nabi Yunus alaihi salam berada dalam perut ikan tu tadi. Kisahnya panjang dan saya saya kira kita semua perlu mengetahui apa sebab-sebab yang menyebabkan Nabi Yunus alaihi salam tiba-tiba berada dalam perut ikan uh, ikan tu tadi kan yang akhirnya beliau berdoa dengan doa ini sehingga para ulama kata apa? Tidak ada tidak ada manusia, tidak ada makhluk yang menjadikan tempat sujud. Sebagaimana Nabi Yunus alaihi salam. Kerana apa? Kita pernah ke muslimah sujud dalam perut ikan? Tak pernah. Dalam sejarah kita ataupun dalam sejarah Islam kita hanya Nabi Yunus alaihi salam yang mendapat peluang sedemikian. Yang mana dahi manusia lain tak pernah Allah berikan peluang untuk sujud dalam perut ikan. Hanya Nabi Yunus alaihi salam. So saya akan bawa kisah itu pada minggu hadapan. Okey. Hingga di sini sahaja Muslimah perbincangan kita berkenaan dengan doa-doa yang kita boleh pilih, yang kita boleh gunakan ketika kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya buka kepada sesi soal jawab. Jika sekiranya di sana ada persoalan yang ingin diajukan, dipersilakan. Yang muslimah ada soalan yang dipertanyakan Jazakillah khair jazak sazak konsep sangat bermanfaat. Barakallahu fiik. Wa barakallah. Wa Iyak Wa iyyak. Hmm, kalau tak ada soalan, Alhamdulillah. <laughs> Mungkin hari ni perbincangan kita tak berapa nak complicated sangatlah sebab je lebih kepada uh, perkongsian doa-doa yang Nabi SAW Wasallam uh, sebutkan dalam hadis-hadis baginda. Okey. Salam Saza, boleh tak share lagi doa yang pertama tadi? Boleh. Ya, kejap ya. Doa yang pertama Hmm. Okay. Ni doa kita yang pertama Kalau dalam buku Dalam buku ada dalam buku, uh, kalau muka suratnya sama dengan saya, pada muka surat 23. Okay. Allahumma inni as'aluka anni ashhadu annaka anta allahu la ilaha illa anta la ahadu samadul alladhi lam yalid wa lam yulad. Ini uh, macam surah Al-Ikhlas lah. Okay. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakullahu kufuan ahad. Senang juga ni doa ni. Senang juga doanya. k trẻ Salam saza uh, kalau doa dengan doa-doa tadi Walau dalam keadaan uzur tak apa kan tak apa salam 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 uh, jazlimi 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 ni namanya apa ya banyak kali dah saya nampak uh, jazlimi ni cuma uh, namanya bagi mi ges lah, mi Okay mi selain tu gabung gabungan nama boleh saja uh, mi ah uh, mi kita kalau dalam keadaan uzur kita nak doa dengan doa-doa tadi uh, tak ada masalah boleh saja Okey, ada soalan yang lain. Nur Safia, betulkah kita doa sebagai menunjukkan adab sebagai hamba? Uh, sedangkan Allah juga tahu apa yang kita perlukan lebih dari apa yang kita mampu minta. Kita, betulkah kita doa sebagai menunjukkan adab sebagai hamba? Sedangkan Allah juga tahu apa yang kita perlukan lebih dari apa yang kita mampu dan minta. Macam mana ya? Doa ini... Uh, kita nak kata, nak kata adab dia begini a uh, Safia doa yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah satu bukti bahawa kita tak berkuasa yang menunjukkan kita ni adalah hamba Allah Subhanahu Wa Taala okey a uh, adab sebagai seorang hamba dia berlaku tidak tidak kira hanya se, tidak kira uh, dalam ad, dalam doa ataupun perkara-perkara lain. Tapi doa itu bukti bukti kita sebagai hamba. Sebab adab tu biasa. Adabnya ialah yang kalau kita nak doa apa adabnya begitu. Apa adabnya kita sebagai seorang hamba. Tapi doa tetap kena doa. Walaupun kita kata tadi kan sebagaimana Safiyah juga kata tadi, walaupun Allah tu dah memang tahu apa yang kita perlukan apa yang kita yang yang kita inginkan sebab Allah yang menciptakan kita bahkan Allah Maha mengetahui apa yang lebih baik untuk kita tapi kerana kita mengaku diri kita ini adalah hamba kita ni ada satu sifat yang Allah letakkan dalam diri kita ialah dengan sifat yang meminta meminta kepada Allah sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sebutkan eh dalam sebuah hadis tak saya pada perbincangan kita yang Uh, yang uh, pertama nabi kata apa manlamis allaha alaihi siapa yang tak minta kepada Allah nescaya Allah akan murka kepadanya kerana kalau kita tak minta kepada Allah ya safia kenapa Allah murka walaupun Allah itu tahu kita ni perlukan apa yang kita tak ada maksudnya uh, perlukan sesuatu yang memang uh, mungkin bukan milik kita kita belum ada lagi kan Allah tahu kita nak apa Allah tahu apa yang ada dalam hati kita dan sebagainya tapi kita kena minta juga kerana apa ia ya, bukti kita ni tak sombong dengan Tuhan ha bukti kehambaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala okey Safia mudah-mudahan uh, dapat memberikan pencerahan sedikit ya kepada uh, kemusykilannya tadi uh, mungkin saya boleh ambil soalan yang terakhir admin Uh, Assalamualaikum Ustazah. Ada tak doa penutup yang ringkas dapat mengiringi doa-doa tersebut? Doa, nak kalau kita nak tutup doa ni, boleh tutup dengan selawat. Tutup dengan selawat boleh? Okey. alamin pun boleh juga. Dia tidak ada satu satu yang standard doa standard yang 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 di yang disebutkan uh, oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tidak ada doa yang nabi kata kalau nak tutup guna doa ini tidak tapi yang penting ialah kita boleh tutup dengan selawat kita boleh tutup dengan uh, dengan puji-pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu pun sudah mencukupi okey mudah-mudahan membantu hmm. ya yeah, sama-sama Safia baik itu sahaja saya kira untuk hari ini muslimah terima kasih kerana mengikuti pengajian kita di masjid uh, masjid mana ni Masjid Kampung Sigi <laughs> jangan marah masjid Kampung Sigi kan, dah letak logo pun saya tak ingat lagi. Confused saya banyak sangat kerja. Okey, uh, terima kasih kerana mengikuti pengajian di Masjid Kampung Sigi Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita dengan kesehatan, eh, kekuatan dan juga kesabaran untuk terus-terusan menuntut ilmu. Dan kita jumpa pada minggu hadapan Insya Allah untuk menyambung perbincangan kita uh, dalam kitab penawar hati kita iaitu adab wa adwa baik muslimah saya tutup dengan tasbih kafarah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh